Assalamualaikum dan salam sejahtera sejiwa. Best 510 edisi 5 petang bersama saya Alia Jasmine. Kementerian Kesihatan telah membuat persiapan sewajarnya bagi menghadapi peningkatan kes penyakit akibat jerebu yang dijangka berterusan dalam tempoh sebulan lagi. Menurut Timbalan Menterinya, Datuk Seri Dr. Helmi Yahya, persediaan termasuk dari segi ubat-ubatan dan pengagihan topeng muka percuma serta perkhidmatan di hospital dan klinik di seluruh negara dipastikan pada tahap terbaik. Dalam perkembangan lain, setakat ini belum ada sebarang laporan kes sindrom pernafasan timur tengah MERS terhadap jemaah haji yang pulang ke tanah air. Pasukan khas diletakkan di lapangan terbang untuk melakukan pemeriksaan terhadap jemaah haji sejak penerbangan pertama tiba Selasa lalu. Satu perjanjian menubuhkan sebuah tribunal bebas bagi mengadili pihak yang bertanggungjawab menembak jatuh pesawat MH17 di timur Ukraine Julai tahun lepas mungkin dimaterai Malaysia dan empat negara lain iaitu Belanda, Australia, Ukraine dan Belgium. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berkata, satu mesyuarat antara pemimpin negara terbabit telah diadakan di luar Perhimpunan Agung PBB di New York. Tegas beliau, walaupun usaha mewujudkan tribunal di bawah PBB terhalang kerana kuasa veto Rusia, namun ia tidak bermakna hasrat untuk mendapatkan keadilan akan tersekat. Dalam pada itu, laporan teknikal siasatan nahas MH17 akan dikeluarkan pada 13 Oktober ini. Air Asia hari ini meraihkan penerbangan pertama Kuala Lumpur Changsha sekaligus mengukuhkan kedudukannya sebagai penerbangan antarabangsa berkapasiti terbesar ke China selepas 10 tahun beroperasi di negara itu. Ia merangkumi 15 destinasi menerusi 35 laluan di China. Malindo Air pula menawarkan penerbangan 11 kali seminggu dari Kuala Lumpur ke Perth mulai 19 November ini. Ia merupakan negara ke-8 dalam usaha perluasan rangkaian antarabangsa syarikat penerbangan hybrid Malaysia itu. Bursa Malaysia dijangka mencatat prestasi lebih baik minggu depan dengan FTSE Bursa Malaysia KLCI diunjur didagangkan antara paras 1640 dan 1665 mata. Walaupun mungkin terdapat sedikit tekanan jualan dalam pasaran berikutan data pekerjaan yang mengecewakan oleh Amerika Syarikat, namun terdapat kemungkinan berlakunya titik perubahan. Baik saudara, untuk perkembangan berita selanjutnya teruskan bersama Muhammad Taufik Muhammad Noh dalam Nasional 5 seketika nanti. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam sejahtera.